inspektor. Nama gapo inspektor ni? Mama Aswar Cebek Lekman. Panggil? You. Panggil you. Inspektor, inspektor ni boleh bala mana? Cerai. Cerai. Boleh cerai? Baru jadi polis ke? Baru jadi polis. Okay, tak tahu lagi. Saya tahu, saya tak tahu. Tak mau baru beli medan ke? Baru beli ada. Oh, sipe. Wakak. Wakak. Saya nak... Rumah saya tu, untuk lelaki saya, kelik-kelik mabuk. Malam-malam main judi. Yeter saya, habis dia bagi rumah dia jual. Saya tak tahan dia, saya tak tahan ke kanu tu. Boleh tak awak tahu saya? Nak ikat dia ke? Nak buat gimana ke? Boleh. Boleh? Boleh gitu ya? Itu tugas saya. Oh, itu tugas. Terima kasih. Sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya nak ikut awak. Ya. Awak bercuri. Curi? Ambil piti isteri awak. Saya inspektor ni. Inspektor? Polis. Polis. Polis mana? Cikas. Cikas. Oh, jauh. Oh, jauh. Mbak, cewek ada saya. Okey, kalau orang kata apa, kita kena sabar. Jangan lawan orang itu saya. Tahu. Okey, masuk. Okey. Jodiam. Yang di mana-mana? Jodiam. Saya kena jaga awak. Ya. Awak jodiam tu. Awo, tadi gue dengan Asih. Bapu, apa tapi bapu. Ba, saya dok terima jadi awo gue dengan dia. Dia tu siapa? Dia tu Asih. Kecil lah ya. Gak apa? Tak we gue. Bawa dok we gue. Sekali ayo. Syami suruh ayat kau ni. Tak boleh game dengan Asih. Tak boleh game dengan Asih. Bapa. Bapa jik tu. Cuba ayo tak timu. Ayo tolonglah timu dia ayo. Mari aku ajar. Mantuk ke ajar. Mari aku ajar deh. Mani minta maaf ayah. Makin napa ke? Ayah nak napa wani? Ayah tak pernah pun jetik wani. Jetik? Wani nak nikah dengan Abis Asih. Pergi kedai, jalan kaki. Jalan kaki. Balik rumah. Letih-letih. Urut betinya. Pergi sekolah, naik motor. Kelik sekolah, mak tanya. Gimana? Pergi baca dengan kereta. Di tepi jalan tu jam. Tepi jalan tu? Jam. Lambat sapu lampu isyarat warna hijau tu. Lambat. Lambat sapu isyarat warna hijau. Kita mari kau ni dulu baru kita jalan. Pergi semajik. Maya jemaah. Klik. Tahulah. Tahu. Jika lupa, main gitar. Main gitar. Balik rumah, putus tali gitar. Putus tali gitar. Oh. Bangun pagi, main sungai. Nak nikah boleh? Pak. Pergi kedong. Balik rumah, letih-letih. Letih-letih. Tak boleh. Pak. Tak boleh. Tak boleh. Pergi Selawak.
naik kereta. Nak ni kau juga. Gi sejiknya sika. Ha. Balik rumah. Ha. Lain dah kena luar. Air stu. Air stu. Ha. Tengok duduk marah saya. Oh, cikgu duduk marah saya. Okey. Okey. A-R-F-P-S. P-D-S. Okey. Okey. Bagus. Ni pula. International. A-R-T-H-N-S. Personas. Bukan personas. International. International. External. Okay. Okay. Asal sebab awak ni apa banyak awak salah. Jadi saya nak bagi perkataan M lain. Kemalangan. Awak duduk sebelah awak kemalangan sini. Okey, saya nak awak hari ni speak. R. Jadi macam mana nak cari V ni? Tak tepi. Ah, tak tepi. Mana tak tepi? Sini aku. Mana? Sini aku. Ah, tak sini. Ah. Tak tepi. Ah, tak tepi. Boleh cuba V. V tu ke apa? V tu TV. Ike wele kapo ka. Galau awak nak gawe mari dekat. Bisa pula saya nak gawenya. Ikan jauh lekat pekat. Kalau awak nak nampak nak gocoh main dekat. Bila pula saya nak gocohnya? Lagi ke pagi? Ikan sepak dia basah. Berkepak main asah. Berkepak main asah? Haa. Pandahlah you ni. Wah. Wow. Saya dengar sangat. Wani tu kan? Kenapa tu Wani? Beza Wani dengan mesin padi ke apa? Mesin padi? Tak tahulah kau mesin padi. Wani Junain, kita jom mesin ketu padi. Mesin padi. Lepas tu cua hantar lagi. Cua hantar lagi. Ya bunyi sama kan? Kan bunyi dia? Entah berapa lama harus memandang. Okey, Datuk. Selamat pak. Selamat jalan. Selamat pagi. Selamat pagi. Selamat jalan. Sorry. Okey. Datuk. Oh, Datuk. Nes. Kak. Where do you live? Anda go dari Kevin Mall naik lift. Naik lift Kevin Mall? Okey, Datuk. I know go prank. Daddy, please. Sorry nak kau ambil asis juga. Tak usah kau lain. I know go prank. No. Asis. You cannot go prank. Go prank. He's my boyfriend. I know. No, Daddy, please. No way. No, kenapa? Daddy, he's my boyfriend. I know go prank. Bang. Ana go lari kereta. Ni kan nak duduk kan di pintu ni. Tasha, ana go ke mana tu? Mana makan negap kita boleh makan sedap. Sedap tu. Sedap.
Sedap tu dia tu. Ya, siomai manis. Manis. Ha. Dia, puri dia dak. Acik dah. Acik. Gua pau. Tapi pun gapo? Apa siomai? Hitam ke merah ke? Apa? Salah. Tapi gapo? Apa? Ini. Kedai gapo kita beli naik? Pak. Kedai gapo? Kita beli naik. Later. Acik dah. Ha. Onda. Pokok gapo pali comel? Pokok gapo? Pokok. Pokok. Ha. Apa ke dia? Salah. Tu salah tu pokok dia tu. Pokok gapo? Pokok padi. Kita pergi baru buat gapo? Baru. Kita pergi baru buat gapo? Pergi pagi. Ha. Balik sampai gelap. Sampai gelap. Ya naik gapo? Ya naik gapo? Grab. Acik dah? Nak mesti padi. Mesti padi. Oh, bandar tu. Kereta gapo apa di comel? Kereta Alfa. Alfa. Salah. Kereta Mawi, putih. Lu putih? Ya. Eh, Alfa comel juga. Eh, tak salah tu. Eh, comel. Comel. Oh, ya. Nampak, eh, nampak depan jahat ada kita tengok. Nampak jahat tu. Oh. Cawai gapo kita beli buah? Cawai? Tebing. Acik dah? Ya. Gelah lah kita, kita ambil air tu kita buh dari gelah tu. Ha, buah gelah lah. Tebing lah panggil. Tebing? Oh, tebing. Oh, panggil tebing. Tebing tu yang panggil apa? Buat air gu, sebut teh. Sebut kucar-kucar bergula. Minum. Minum? Ya. Tak ada cica-cica? Tak ada cica-cica. Air gap, gelah gapo paling kecil? Pak. Yang lapik kaca? Pak. Ada takar tu. Gelah. Yo, gelah kaca. Salah. Melu. Melu. Ha, buah gelah melu. Manusia gapo yo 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 paling beki. Paling beki. Gajah. Acik dah. Ha. Oh, jahat tu. Weh, lah jahat. Oh, jahat. Tepu gapo besar kali. Tek. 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 Salah. Letok. Ha, panggil. Solo ni. Asalnya kau sana boleh pergi pergi ceras. Memang aku. Mengaku kalau duduk ngaku. Tak ngaku. Masuk berjaga. Tak ngaku. Ngaku cepat. Tak ngaku. Ngaku. Tak ngaku. Aku ni polis. Polis. Polis mana? Pergi. Kamil. Kamil. Kuih jauhnya. Moisa ada. Ada. Ada apa? Dari ada ribu saya akan pergi rumah lah. Pergi rumah, ya. Cari awak. Selamat. Siapa dapat? Siapa dapat? Kita akan satu. Kita akan satu. Saya. Mata, mata. Kita kena cari dia juga awak pergi ke balai. Ke balai? Lepas tu, kena ikut. Mata, mata. Kena ikut undang-undang. Kena ikut undang-undang. Saya ingat kau. Tak perlu suka. Dah lucu pun. Cuman. Agak jangan. Take care of you.